Bekalan bahan mentah seperti ayam, sayur, sayuran serta kelapa adalah mencukupi menjelang Ramadan dan sambutan Aidilfitri. Pengerusi Fama Ishak Ismail berkata tinjauan dilakukan Fama di seluruh negara mendapati bahan mentah tersebut tidak mengalami masalah bekalan terputus. Menurutnya, masalah kekurangan cili yang berlaku sebelum ini hanya disebabkan hujung musim tetapi kini sudah kembali seperti biasa. Begitu juga bekalan telur ayam yang kembali pulih. Sebanyak 30 tan bekalan kelapa dari Pulau Papabak Sabah juga dibawa masuk ke Semenanjung setiap bulan sejak tahun lalu. Kelapa daripada Sabah, daripada Pulau Papabak, kita dah bawa masuk ke Semenanjung Malaysia untuk menambah bekalan. Dan juga ayam, apa nama, kita rasa tidak ada masalah. Ingat, harga ayam sekarang ini pun agak terkawal juga. Beliau ditemui selepas mengadakan lawatan kerja dan penyampaian geran insentif karavan tani sempena Penang Farmer Fest 2019 di Seberang Jaya. Pada program itu, beliau turut menyampaikan geran insentif bernilai lebih RM19,000 kepada usahawan karavan tani yang menjual aiskrim dan dadih bagi menaik taraf trak perniagaan mereka.